Hai, Assalamualaikum. Tengah buat apa tu? Okey, hari ni Mama nak share resepi apam nasi yang ada Eno. Okey, apam nasi ni dia rasa lembut, lepas tu dia macam ada kenyai, lepas tu dia dia punya tu macam ada berongga-berongga sikit. Sedap kalau kita makan dengan nyok ni lah. Okey, jom kita buat mula-mula. Satu cawan nasi sejuk ni, okey, satu cawan macam ni. Kita masuk dalam blender. Lepas tu kita tambah satu cawan ayam. Okey, kita blend sampai lumat. Okey, lepas tu kita tuang bahan blend ni dalam mangkuk. Kita masukkan gula dalam 3/4 cawan, kita kacau rata. Lepas tu kita masukkan yeast kering. Okey, untuk yeast kering ni Mama pakai mauripan. Satu sudu tu tak payah membukit. Okey, kita kacau rata. Dah rata, kita masukkan tepung beras 1 cawan, tepung gandum 1 cawan dengan secubit garam. Okey, kita kacau sampai adunan ni sebati. Okey, kita akan dapat adunan yang macam ni. Okey, kita kena peram lah dalam sejam hingga 2 jam. Okey, proses seterusnya kita sapu minyak dekat acuan. Mama pakai acuan lompang. Okey, jangan sapu banyak sangat, sikit-sikit saja. Okey, selepas ni Mama peram dalam sejam setengah. Okey, selepas sejam setengah kita akan dapat adunan yang macam ni lah. Dia dah naik macam ni kan. Okey, kita kacau sikit. Lepas tu kita masukkan pewarna yang kita suka lah. Kalau Mama memang Mama suka warna merah. Kalau hampa nak buat 2-3 warna pun boleh, bahagi dululah kan. Lepas tu baru kita kacau sedati. Okey, ni antara bahan yang Mama suka lah, Eno. Okey, macam ni periuk pengukuih Mama besar. So Mama bubuh satu pack ni habis lah. Kalau kata hampa kena kukuih 2 kali, so jangan habiskan satu paket ni. Adunan tu bahagi setengah, Eno tu pun bagi setengah. Sebab Eno ni dia tak boleh peram lama. Kita kacau-kacau masuk dalam acuan, terus kita kena kukui. Okey, dah masuk Eno, kita kacau sebati. Kita masukkan adunan kuih kita ni dalam acuan. Okey, kalau kita nak mudah, kita boleh masuk adunan dalam bekas macam ni. Kuih ni kita dapat dalam 30 biji. Okey, kita isi adunan apam ni sampai habis. Lepas tu kita boleh kukui. Kita kukui dalam 10 ke 15 minit. Sebolehnya kita guna api yang besar. Okey, kuih kita pun dah masak. Bila dah masak, kita sejukkan dulu. Dah sejuk, bolehlah kita buka daripada acuan. Nampak tak dia punya tu? Dia macam ada berongga-berongga sikit. Lepas tu kita tengok dekat dalam dia macam mana. Gebu elok je. Okey. Dia sedap digandingkan dengan nyok ni lah. Okey, yang kita parut ambil putih saja, kita letak garam sikit. Lepas tu kita kukuih sat. Lepas tu kita letaklah atas kuih ni. Okey, dah siap pun kuih apam kita. Selamat mencuba hampa, sehingga kita berjumpa lagi di live video. Bye.